point sama juga, buat satu line ke kanan 100. Okey, cari 45 degree. Okey, panjang dia ni 30 space. Okey, pergi dekat arch, pilih start center length. Okey, klik first point, second point dan third point kat sini. Okey, bermaksud start center length ni jarak daripada, okey, jadi boleh guna align kalau nak ukur dia. Jarak daripada bucu ni, first point tadi ke hujung ni adalah sama dengan jarak daripada bucu ni ke bawah. Kita tengok amal dia 123.06. Ini 123.06. Itu bermaksud start center length.